berada di Pelancaran. Boleh tengok kat depan tu ada motor-motor yang akan di-reveal nanti. Ini katanya helmet yang akan dimenang. Aku harap aku menang helmet ni. Sign siapa tu? Rossi? Bukan? Marquez lah. So inilah dia motor dia. So bermakna CB500F, maknanya ini adalah segmen 500 lah. Ini yang lama lah, yang aku pernah buat review ni 250. Aku tempting tengok ni CRF ni. Ini kau dapat ni. So aku nak pergi tukar baju dulu. Kata nak menang. Kita nak jadi pendekar ini. So Hanif tengah main juga. Hanif, menang ke kalah ni? Nampaknya masih ketinggalan. Tapi kita cuba. Kira. Berapa 1.5 balik? 6 kan? 6 balik. 6 ke 7? 7. Hanif menang. 6, 37, 38, 40, 42. Oh, Hanif menang. Kau menang kan? Dia nak tawarkan lelaki. Kenapa pula menang? Nil. Dapat dia. Dia dapat tiket lah. Okay. Oh, aku dapat 2. Sekarang mana tu? Ini perlawanan antara Amir dan ini hantar wakil mana boleh. Ini wakil. Yakin nak? Ini budak matematik ni. QS Dulu mati lah. Gentlemen, are you ready? Please unveil in 3, 2, 1. Okey, kita ada 3 model baru di sini, iaitu CB500F, 500X dan juga CBR500R. Yeah. Budak yang kecoh tu. Belum. Kita nak main lawan pemadam. Ini hasil control later. Okey, kita Siapa jatuhkan dulu? jangan jauh sampai ada penghujung ya. Kali jentik. Kali jentik. 1, 2, 3. Siapa yang habiskan dulu? If you finish first, raise your hand. Habiskan dulu. Telan je. Weh, raya kau tak boleh nak telan. Boleh. Everyone will receive 5 pieces of batu cermin ya. Okay. Come on, Baksu, come on. Bukti ada ni. Come on. Okay. Count to 3. 1, 2, 3. The one that stays the longest will go. Okay. Just only one try ya. Okay, everyone fix your yo-yo and start. Oi, dah berlatih ya. Sekejap. You may now present the grand prize to the grand prize winner. Okay, ini berdasarkan pilihan Mr. yang sudah sendiri ya. Okay, beliau telah memenangi helmet showy yang telah ditandatangani oleh Mark Marquez sendiri. Wow. Okay, semua orang. Okay, everybody take photos together. Aku dapat juga hamper walaupun berpanas dengan rambut yang panjang. Walaupun tak menang helmet, tak apalah. Janji ini rezeki kita dapat ni.